Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi kali ini Cikgu nak menunjukkan Soalan-soalan daripada Latih kendiri Okay, sorry Praktis kendiri 3.2B Okay jadi sebelum kita pergi kepada Soalan-soalan tersebut Kita kena ambil nota sedikit Tentang Bagaimana nak menjawab soalan ini Okay, pertama, kamu kena tahu bahawa ada tiga bentuk hujah didaktif yang sah. Ini yang tak mana benda. Cikgu salin je daripada muka surat 75 buku teks kamu. Itu dikata bagaimanakah anda menentukan dan menjustifikasikan kesahan suatu hujah didaktif dan seterusnya menentukan sama ada hujah yang sah itu munasabah. Kita tengok isu sah dulu Sah atau tak sah Kalau yang sah tu Dia mengikut sama ada bentuk satu Bentuk dua atau bentuk itu. Iaitu bentuk satu Premis satu semua A ialah B Premis dua C ialah A Dan kesimpulan C ialah B Kamu jangan terkeliru Di sini Semua A ialah B Kalau dia tulis sini C ialah B Dan C ialah A salah dia mesti C ialah A A yang duduk di sini C ialah B Bawah ujung sini Kesimpulannya Okey Kalau terbalik Tak sah Bentuk dua Jika P Maka Q P Jika P ialah benar Dan Q ialah Benar Itu Ujian didakti Yang sah Dan bentuk ketiga Jika P Maka Q Bukan Q yang Benar Yang ni ialah. Jadi mengikut uh, corak tersebut, bau dikira sebagai sah. Jadi kamu kena bila kita tengok satu hujah, kamu tengok bentuk satu ke mengikut bentuk satu ke bentuk dua atau bentuk tiga. Dan kalau ada terbalik terbalik itu semua saya kira tak sah. Itu jadi kita tengok Kesahan suatu hujah ditentukan berdasarkan bentuk hujah tersebut. Eh okay, bentuk yang satu, dua atau tiga ini. Jadi disebabkan itu, <coughs> mari kita tengok contoh yang daripada muka surat 75 tu juga yang ayat yang sebelah bawah ni ia kata tu iaitu suatu hujah didaktif dikatakan munasabah aa, jika semua premis dan kesimpulan benar. Okey, itu ini yang kita nak kata yang sah dulu. Okey. Okey. Berdasarkan ini dan kemudian tentang munasabah pula. Okey, munasabah. Suatu hujah tidak dikatakan munasabah jika semua premis dan kesimpulannya adalah benar. Jadi kamu kena yang ini kena tek ni, yang ini tengok benar atau tak benar. Kalau benar, semua je benar, baru hujah tu dikatakan munasabah. Jadi mari tengok dua contoh yang diberikan dekat sini. Ada satu, okey, dia dia, dia dia tengok tengok kan balik sikit pun dah salah. Tengok premis satu, semua pelakon pandai menari untuk ini dan, dan kata Jasmine ialah pelakon pelakon tadi dekat-dekat sini perkataan tu eh. Jasmine pandai menari menari tu dekat sini itu sah jadi kalau yang tak sah tu macam mana pula yang rangsangan minda 6 dia kata semua pelakon pandai menari Okay, Jasmine pandai menari. Dia, Jasmine pandai menari tu dekat hujung ni. Ha, itu dan kesimpulan Jasmine yang pelakon ni terbalik terbalik. Lagipun sebenarnya premis satu tu sendiri pun tak benar. Tak semua pelakon pandai menari. Betul? Okey, jadi kamu kena tengok kalau nak tahu dia uh, munasabah mesti semuanya benar. Dalam kes ni semuanya tak benar. Okey, dan yang ini adalah tidak sah dan tidak munasabah. Sebab ada yang tak benar tidak sah kerana tak mengikut salah satu daripada bentuk yang di atas. Seterusnya, kita tengok dekat soalan nombor satu. Soalan satu, semua gandaan lima ialah gandaan sepuluh. Uh, Okey, mari kita tengok ada tak dia nak tengok sah atau tak sah dulu kita kesahan dulu semua gandaan 5 ialah gandaan 10 gandaan 5 semua A tu gandaan 5 gandaan 10 yang nilai B tu dan kemudian premise 2 35 ialah gandaan 5 okey 35 ialah gandaan 5 Aa, dan kemudian kesimpulan 35 adalah gandaan 10 dia mengikut bentuk satu jadi yang ini kita kata sah dari segi kesahat. Dan kemudian kita tengok benda tak benar ni. Sebuah gandaan 5 ialah gandaan 10. Gandaan 5, 5, 10, 15, 20. Ialah gandaan 10. Tak betul kan? Okey, jadi uh, a satu dah tak betul. Kemudian dia kata 3/5 ialah gandaan 5. Betul? 3/5 ialah gandaan 10. Tak betul. Okay, sebab contoh ni menyebabkan kita tahu ni tak betul Dah lima Bila ganas 10 Tak benar. Okey Jadi yang ini Sah Tapi Tidak Munasabah Macam mana tahu tidak munasabah Kerana Ada premis Atau kesimpulan Yang Tidak benar Atau Ataupun Kedua-duanya Tidak benar nombor 2 premis 1 semua segi empat sama bersudut tepat PQRS ialah segi empat tepat dan kesimpulan PQRS bersudut tepat sah atau tak sah tengok sama ada mengikut bentuk hujah kita gunakan cara semua jadi premis lah semua A ialah B semua segi empat sama bersudut tepat okay jadi segi empat sama ialah A sudut tepat ialah B dan kemudian PQRS ialah segi empat tepat PQRS diambil sama dengan segi empat tepat iaitu C ialah A ini. dan kemudian PQRS bersudut tepat jadi uh, dia adalah sah kerana apa mengikut bentuk satu. okey iaitu hujah deduktif yang sah mengikut Bentuk 1. Kemudian, tengok munasabah tak? Munasabah. Yang ini semua segi empat sama. Tepat. Adakah benar? Ya. PQRS ialah segi empat sama. Jadi, kalau PQRS segi empat sama. Mengikut pattern tu. Jadi, memang segi empat sama. Dan s adalah bersedut. Tepat. Kenyataan prime 1 ni benar. Jadi, yang lain ni dalam kes ni pun benar. Jadi, yang ini katakan sebagai munasabah. Soalan 3 premis 1 jika punca kuasa 2x kurang daripada 3 maka x kurang daripada 9 okey benar tak benar uh, dan guna premis 2 punca kuasa 2 24 kurang daripada 3 sebab punca kuasa 2 24 ni sebenarnya adalah 2 kan jadi 2 memang kurang daripada 3 lah jadi kesimpulan 4 kurang daripada 9 okey tengok P maka Q Okey, jika P maka Q Dan kemudian Yang ini P adalah benar Penyataan ini benar Dan Q juga benar Jadi, ini adalah Sah Dan kemudian Sebabkan semua penyataan ini benar Jadi, kita katakan Dia adalah Nasabah Okey, saya ulang balik Kenapa sah? kerana mengikut bentuk dua. Okey, mengikut pattern dua yang dah sah dan kerana semuanya benar ia adalah munasabah. Soalan nombor empat Premis satu Jika K tolak lima Kurang pada sembilan Maka K lebih besar pada sembilan Premis 2, 10-5 lebih kecil daripada 9. Dan kesimpulan, 10 lebih besar daripada 9. Mari kita tengok adakah ianya sah. Okey. Di sini, pattern dia ikut. Jika P, maka Q. Jika P, maka Q. Okey. Ikut uh, bentuk 2 atau bentuk 3. Saya pun tak tahu lagi. Okey, tapi kita tengok premis 2 lah. 10-5 lebih kecil daripada 9. Betul tak? 10-5 lebih kecil daripada 9 Jadi P adalah benar okay, Yang ini benar tak? Benar Kesimpulan pun benar Ikut pattern Jadi ia adalah sah Adakah ianya munasabah? Tengok satu persatu sebalik Sama ada benar atau tidak Jika K tolak 5 lebih kecil daripada 9 Maka k lebih kecil daripada bukan lebih besar pada 9 jadi lebih patutnya lebih lebih kecil daripada 14 okey kalau yang benar tu okey yang ini benar lalu okay, nyata nyatakan ni saja okey jadi yang ini patutnya maka kena dikatakan dia benar maka k lebih kecil daripada 14 jadi yang ini tak benar okey sebab mana tahun 14, 9. Lain-lain, 5 pindah, mereka okay, lah dapatlah katanya, uh, K lebih kecil daripada 14, itu yang benar. Jadi, tak benar. Jadi, adakah ia munasabah? Tidak munasabah. Kalau kita baca premis 2 ke 3, kalau ada salah satu daripada premis ini, diketahui tidak benar, jadi, keseluruhannya akan jadi tidak munasabah. Soalan nombor 5 Jika X ialah faktor bagi 6 Maka 6 boleh bagi tepat dengan X Dia premis 2 6 boleh bagi tepat dengan 3 Kesimpulan 3 ialah faktor bagi 6 Okey Jadi adakah dia mengikut mana-mana bentuk? Okey, menampaknya kita tengok kepada bentuk 2 dan bentuk 3 Sebab ni berkenaan jika dan maka Okey Tapi kalau kamu perhatikan Premis 2 Sepatutnya bertukar dengan kesimpulan. Barulah mengikut bentuk dua. Okey, tapi yang ini dia bertukar. Jadi, dia tidak mengikut bentuk hujah satu, dua atau tiga. Jadi, adakah dia sah? Tidak. Adakah ia munasabah? Mari kita tengok satu persatu. Kita cek sama ada kenyataan-kenyataan tersebut benar. Jika X ialah faktor bagi 6, maka 6 boleh dibahagi tepat dengan X. Betul? 6 boleh dibahagi tepat dengan 3. Betul? 3 ialah faktor bagi 6. Pun betul. Jadi, dia adalah munasabah Tidak sah, tetapi munasab. Okay, Soalan nombor enam Premis 1, jika L1 selari dengan L2, maka kecunan L1 sama dengan kecunan L2. Premis 2, kecunan L1 tidak sama dengan kecunan L2. Kesimpulan L1 tidak selari dengan L2. Jadi yang ini mengikut bentuk 3. Iaitu jika P maka Q bukan Q. Q dulu disebut. Yang ini bahagian P, yang ini bahagian Q. Disebut bahagian Q dulu. Okey, bukan tu tidak sama jadi bukan p adalah benar okey uh, itu mengikut bentuk uh, uh, bentuk apa bentuk 3 jadi sah adakah ia munasabah kita cek satu-satu sama ada dia benar jika l1 selari dengan l2 maka kecerun satu sama dengan kecerun l2 ya jika dua garis selari kecerunan dia sama okey jadi rancis ni jika tak sama kecerunan dan makanya dia tak selain Jadi semua kenyataan tersebut benar Jadi dia juga adalah munasabah Jadi untuk yang ini sah dan munasabah Soalan nombor tujuh Semua rombos mempunyai penjuru yang berserenjang Okey rhombus memang mempunyai penjuru yang berserenjang okey dannya kalau kita panjang sebelah sini sebelah sini bersama. kita okay, kita sambungkan dua-dua tu dia berserenjang semua rhombus okey jadi premise dua, PQRS mempunyai penjuru yang berserenjang dan kesimpulan PQRS ialah rhombus uh, dia mengikut yang mana uh, dia dia gunakan perkataan macam semua jadi tengok yang uh, bentuk satu adakah dia mengikut bentuk satu dengan sepenuhnya uh, premis memang diikut semua rombong punya penjuru yang berserenjang tapi tak apalah dia walaupun semua A dan B ni tapi dia bentuk yang sama tapi untuk premis dua ni ialah kira C ialah A A dulu maksudnya dia kata PQRS ialah rombus okay? jadi yang ini tak mengikut tak mengikut bentuk satu apatah lagi bentuk dua dan bentuk tiga jadi dia adalah tidak sah Adakah ia munasabah? tengok kebenaran dia. Semua rombos punya penjuru yang berselejang, seperti kita pun tahu tadi, memang semua rombos um, punya penjuru yang berserempak. Premis dua, PQRS mempunyai penjuru yang berserempak. Okey, PQRS mempunyai penjuru berserempak tak apalah. Okey, sebab kita tak tahu apa-apa. Tapi kesimpulan dia, PQRS ialah rombos, tak semestinya. Tak semestinya semua Bentuk yang mempunyai peperjuru yang bersenjang Ialah rhombus Okey, apa yang cikgu boleh fikirkan um, Antaranya Ialah lelayang Lelayang ni Peperjuru yang bersenjang Tapi, dia bukan rhombus Jadi, yang ini Sebabkan kesimpulan itu tidak benar Jadi, ianya dipanggil Tidak munasabah tidak sah tidak munasabah seterusnya soalan nombor 8 <coughs> premis 1 jika x nombor genap maka 3x nombor genap kita ambil contoh uh, a x kita ambil 2 jadi 3 darab 2 2 dan 3 darab 2 6 adalah nombor genap jadi jika 3x bukan nombor genap, x bukan nombor genap. Jadi yang ini kalau bukan nombor genap ni contohnya kalau x 3, 3, 3 9. Jadi bukan nombor genaplah. Okey, jadi adakah dia sah? Adakah dia mengikut bentuk 1, 2 atau 3? Okey, jika p maka q, okey yang itu kedua-duanya memang betul. Uh, jadi yang ini dia mengikut bentuk tiga Dia kata bukan Q adalah benar Bukan okay? Bukan dalam perkataan bukan tu Jadi bukan P adalah benar Jadi maknanya bukan ada guna perkataan bukan tu Jadi dia mengikut bentuk tiga Jadi dia adalah sah Adakah ianya munasabah? Tengok kenyataan ini benar atau tidak satu persatu Frame satu, jika X ialah nombor genap Maka 3X ialah nombor genap Kita boleh gantikan X tu sebagai uh, 2, 4, 6, 8 Jadi kita akan dapat 3X juga nombor genap Dan, Jadi jika 3X bukan nombor genap Jadi X bukan nombor genap Semuanya benar Jadi ia juga adalah munasabah Jadi untuk yang ini sah dan munasabah pernyataan nombor 9 premis 1 jika k lebih besar daripada 5 maka k kuasa 2 lebih besar daripada 25 premis 2 k lebih kecil atau sama dengan 5 kesimpulan k kuasa 2 lebih kecil daripada 25 saya cuba nak tengok diskus pendamunah sabah dulu ayat pertama jika k lebih besar daripada 5 maka k kuasa 2 lebih besar daripada 25 benar um, contohnya 6 jadi 6 kuasa 2 lebih besar daripada 25 jadi K lebih kecil daripada 5 Kalau K lebih kecil daripada 5 maka K kuasa 2 pun lebih kecil daripada 5 Jadi semua kenyataan ini adalah benar Jadi dia adalah munasabah Adakah dia sah? Ada, jadi kalau nak tahu sah Kita kena tengok sama ada dia mengikut bentuk 1, bentuk 2 atau bentuk 3 Okey, dia gunakan perkataan jika dan maka Sama, sama ada dia mengikut bentuk 2 atau bentuk 3 Tengok premise 2 tu dikata K lebih kecil daripada 5. Okey, dia tapi ni kan T lah benar, ni bukan Q lah benar. Okey. Jadi ni terbalik. Tak balik dari segi apa? Dari segi tidak benar. Tapi dia gunakan P. Maksudnya kalau P benar. Okey, jadi kena ikut yang atas tu. Jadi ni tak tak mengikut tak mengikut sistem yang ini kalau nak guna terbalik kena gunakan sistem yang ini Q dulu Okey? Ha, jadi yang ini aa, tidak sah kerana tidak mengikut hujah deduktif yang yang sah. Dan soalan terakhir Premis satu, semua kubus ialah kuboid. Benar ke tak? Ya, yeah, benar. okey. Jadi, kubus itulah kategori kuboid lah premis dua, objek P ialah kubus. Jadi kesimpulan objek P ialah kuboid. Okay, jadi premis dua benar, kesimpulan juga benar. Jadi dia adalah nasabah. Adakah ia sah? Kita kena tengok. Okay, dia gunakan perkataan semua, kita tengok dekat bentuk satu. Ikut tak? Okay, semua A e ialah B. Semua kubus ialah kuboid. Lepas tu, objek P. C objek P, ialah kubus digunakan kata kubus ini P ok ikut peraturan ni dan kemudian objek P ialah cuboid C ialah B jadi ini, ini ialah B objek P ialah cuboid jadi ini juga mengikut mengikut apa uh, ujak deduktif yang sah jadi kita kata ini adalah sah dan munasabah jadi sampai situ saja jadi kita bertemu lagi nanti untuk soalan-soalan daripada artikel diri 3.2 C